up guys, sekarang ni Hisham dekat ICT Central Shah Alam bersama dengan Tua Emirates FA Cup dekat KL. Ni yang pertama tak selagu dekat Malaysia. So, aduh sibuk lah kau nak masuk. Nampak piala kat atas tu. Ni yang original lah, original lah. Penyokong Arsenal sekarang tu Hisham, aku dah tak nak MU dah. Lalang-lalang, ni original. Ramai player dah pernah pegang, so aku antaranya yang dah sentuh benda tu. So, kita tengok apa yang menarik kat event ni. Ramai personality Astro ada kat sini, player-player KL ada kat sini. Dan paling penting, thanks Astro, invite kita orang datang. So, kita tengok. Also, kita ada orang lah sebab kita dapat. Dapat bola. Menang bola. Orang dia ada dua dapat. Dua. So, kita tengok apa yang menarik kat sini. Let's go. Thank you so much and take care and drive safe.